kenapa berbeza? Sebab undang-undangnya berbeza. Caj ataupun tuduhan adalah berbeza. Sebagai contoh, dua VIP kita, Esko Perak dan juga Timbalan Menteri Kesihatan, mereka hanya melanggar dari segi SOP di bawah peraturan. SOP. Bukan melanggar perintah PKP. Sebab saya dah sebutkan bahawa wakil rakyat merupakan individu yang dibenarkan untuk bertugas sewaktu PKP.